Okey, kita pergi kepada struktur sebatian kovalen ha? Struktur sebatian kovalen Okey, seperti mana dalam buku ni lah Dia ada terangkan bahawa uh, Terdapat dua jenis uh, struktur molekul kovalen Ada dua jenis lah ha? Satu yang ringkas punya Satu lagi yang gergasi punya ha? Okey, struktur uh, mana molekul ringkas ni Dia seperti air lah Air karbon dioksida dia hanya terdiri pada beberapa molekul sahaja beberapa atom sahaja kamu tengok ni hidrogen ini oksigen kan mana karbon dioksida mana dia punya karbon oksigen ada dua itu dia hanya ada beberapa sahaja molekul atom-atom yang terdapat dalam molekul tersebut tapi, kalau untuk molekul gergasi, contohnya silikon dioksida, dia terdiri daripada banyak atom. Banyak atom. Bukan satu, bukan dua, bahkan lebih daripada sepuluh untuk membentuk silikon oksida. Jadi, apakah perbezaannya? Sudah tentu ada banyak perbezaannya. Sebab apa? Sebab dia molekul besar. Ini molekul besar. Ini pula molekul kecil. Sudah tentulah banyak perbezaan daripada, dari segi sifat kimia dan juga sifat fizikalnya. Okey, kalau dari segi struktur kamu tengok, struktur yang kecil dan ringkas boleh didapati dalam bentuk pepejal, cecair atau gas. Kan? Eh, sebab apa molekul dia kecil. Kan? Eh, jadi dia boleh didapati dalam bentuk uh, pepejal, gas ataupun cecair sebab apa? Sebab daya tarikan van der Waal dia tak kuat. Eh. Ha, kalau dia kalau tarikan tu contohnya pada suhu bilik daya tarikan ke van der Waalnya kuat, eh maka dia akan bentuk, -bentuk pepejal. Kalau pada suhu bilik van der Waal dia tak kuat, dia akan jadi cecair. Kalau tak kuat sangat, dia akan jadi apa? Gas. Okey. Ikatan kimia, ikatan kovalen yang kuat di dalam molekul dan daya tarikan van der Waal yang lemah antara molekul. Jadi kovalen dalam molekul ni mak, antara ni dengan ni memanglah kuat tapi kalau karbon dengan karbon juga yang sebelah menyebelah dia yang mengikat dia adalah van der wall. Ha, van der wall tu lemah kan ha, van der wall dia lemah tapi ikatan covalent dia kuat okey takat lebur dan takat didih rendah kerana hanya sedikit haba diperlukan untuk mengatasi daya tarikan van der Waal yang lemah antara molekul. Jadi van der Waal ni dia kamu kena faham ya. Kalau saya kata van der Waal ni dia antara ikatan antara molekul. Molekul satu dengan molekul dua. Ha, ini karbon dioksida satu, ini karbon dioksida dua. Eh, jadi tarikan antara ni antara molekul-molekul ni yang hanya ada van der Waal. Van der Waal ni pula dia lemah Nah dia tak tak kuat mana. Jadi bila tak kuat mana, dia mudah saja di di diatasi oleh haba. Jadi sebab itulah dia punya takat lebur dan takat didih dia rendah. Okey, kalau kita nak bandingkan dengan struktur gergasi, struktur, struktur gergasi ni dia mempunyai struktur yang sangat besar dan biasanya dalam bentuk pepejal sahaja Di mana dia berada dalam keadaan Dia terikat dalam banyak atom yang terlibat Jadi dia mempunyai ikatan yang sangat kuat Kan? Eh? Dia tidak dia tidak boleh, tidak mudah untuk dilepaskan atom tu tak mudah untuk dilepaskan begitu saja. Dan disebabkan dia molekul dia yang besar, kan? Eh? dia tidak mudah ter, uh, tercabut kan? Eh? macam tu sahaja Kan? Eh? Ha, tidak mudah tercabut atau sebenarnya daya ikatannya sangat kuat antara satu sama lain. Sebab itulah dia boleh dia boleh berada dalam keadaan bentuk pejal dalam suhu bilik. Dan juga ikatan kovalen yang sangat kuat dalam molekul. ada tiada tarikan van der Waal antara molekul kerana struktur Struktur gergasi dia eh? Jadi Dia struktur dia dalam bentuk yang Sangat besar Jadi dia uh, Tak ada tarikan uh, Apa Antara Antara molekul dia eh? uh, Sebab apa Sebab dia dah Dia ada struktur yang Gergasi yang besar eh? Jadi Van der Waal tak wujud Okey tinggi Jadi takat lebur dia tinggi lah Takat lebur Tinggi tangkat didih pun tinggi sebab apa? Sebab ikatan kovalen antara atom. Saya kata sini sebab apa? Ikatan kovalen antara atom dia ni. Kan? Sangat kuat. Sebab apa? Struktur dia gergasi. Kan? Jadi nak leburkan dia ni, kamu kena pisah-pisah-pisahkan ni. Nak pisah-pisahkan ni, tak boleh. Sebab apa? Ikatan kovalen ni sangat kuat. Jadi kamu perlukan haba yang sangat tinggi untuk memisahkan atom-atom yang berada dalam molekul gergasi.